Example, okay, so example yang pertama, an invoice dated 16 February 2017 for 700 was offered cash discount term 3/15 and 30. If the invoice was paid on 3 March 2017, what was the payment? Okay, so kalau awak tengok dekat sini, awak diberitahu bahawa awak dapat invoice. Dekat invoice tu, dia tulis harga yang perlu dibayar adalah RM700. Okay, so tarikh invoice adalah pada 16 Februari dan tarikh dibuat bayaran pada 3 Mac. Okay, so ini adalah term yang diberikan dalam invoice. Apa maksud term ni? Maksud term ni awak akan dapat 3% pengurangan kalau awak bayar dalam tempoh 15 hari. So kita kena check, adakah tarikh dia bayar ni dalam tempoh 15 hari daripada 16 Februari? Okay, so kita nak check sekarang. So 16 Februari sampai 3 Mac, ini tarikh bayar, ini tarikh invoice. So kita nak check berapa hari daripada tarikh invoice ke tarikh bayar. So Februari kita ada 28 sebab tahun 2017, tolak dengan 16, so Februari 12 dan Mac 3, so 15 hari. Maksudnya awak bayar dalam tempoh 15 hari is including, so awak mendapat 3% discount. Okay, so 3% ni adalah cash discount. Okay, so kat sini tersilap formula ni. This one is C. Okay, C. Cash discount rate adalah C. Okay, so 3%. So 3 bahagi 100 is 0.03. Dan net price adalah harga yang awak kena bayar 700. So macam mana kita nak kira berapa nilai yang kita kena bayar net payment? Formulanya adalah NP darab 1 minus C. So net price kita adalah 700 tolak dengan kita punya cash discount adalah 0.03. So maksudnya awak kena bayar 679 sahaja. Kenapa awak kena bayar 679 sahaja? Sebab awak mendapat 3% discount. Kenapa awak dapat 3% discount? Sebab awak bayar dalam tempoh 15 hari daripada tarikh invoice. Okay, dan N30 ni maksudnya kita kena settlekan bil ini sebelum 30, dalam masa 30 hari daripada tarikh invoice. Okay, so kita tengok example yang kedua. The total of an invoice with cash discount term 4/15 and 30 amount to 3,400, which include a prepaid freight charge of RM150. Find the amount that is needed to pay the invoice with cash discount period. Okay, so total of invoice with cash discount term. So ni adalah cash discount term 4/15 and 30. Apa maksud dia? Maksud dia kalau awak settlekan dalam masa 15 hari, awak akan dapat 4% discount. Dan bil ni wajib diselesaikan dalam tempoh 30 hari daripada tarikh invoice. Dan invoice itu bernilai RM3,400. So ini adalah kita punya net price RM3,400, nilai yang kita kena bayar. Okay, include a prepaid freight charge. So ini adalah additional charge. Okay, additional charge. So additional charge ni kena tambah hujung sekali nanti. So additional charge kita adalah RM150. So additional charge adalah RM150. Dan discount rate adalah 4%. Okay, so discount rate adalah 4% kalau awak bayar dalam tempoh masa 15 hari. Sekarang soalan tanya kita, find the amount that is needed to pay the invoice within cash discount period. Maksudnya, kita bayar, berapa nilai yang kita kena bayar kalau kita bayar dalam tempoh cash discount period, which is 15 days. So, kita gunakan formula net payment. Okay, so net payment bersamaan dengan NP, net price darab dengan 1 minus C. C adalah cash discount rate. So, cash discount rate adalah 4. So, 4 divided by 100 is 0.04. So, awak ada net price 3,400 darab dengan 1 tolak 0.04. Okay, dan jangan lupa tambah additional charge kat belakang. Okay, so at the end, awak akan dapat RM3,120. Ini adalah net payment dan tambah dengan additional charge, which is prepaid freight charge. Okay, so total yang awak kena bayar adalah RM3,270. Awak kena ingat, additional charge mesti tambah hujung sekali.
Kemudian di hujung sekali baru kita tambah additional charge. So inilah nilai yang awak kena bayar. Instead of bayar RM3,400, which is harga asal, tapi disebabkan kita dapat 4% discount, so kita hanya perlu bayar RM3,270. So inilah kita panggil sebagai cash discount. Okay, cuba kita buat example ni. Determine the amount paid on each of the following invoice. Okay, so kita ada different invoice kat sini. Kita buat satu-satu. The first one, tarikh invoice adalah 20 April 2020. Amount invoice RM200. Maksudnya ni adalah harga dia. Okay, term of sale 1.10 and 30 hour. Maksud dia kalau kita bayar dalam tempoh 10 hari selepas tarikh, kita akan dapat 1% cash discount dan invoice ini kena diselesaikan dalam tempoh 30 hari. Okay, so sekarang date of payment adalah 30 April 2020. So kita kena check daripada 20 April tarikh invoice sehingga 30 April ni berapa hari. Okay, so directly awak boleh nampak ini bersamaan dengan 10 hari. So maksudnya disebabkan kita bayar dalam 10 hari, so 10 hari kita mendapat 1% cash discount. Okay, so cash discount kita adalah 1%, which is 1 over 100, 0.01. Okay, kita punya harga net payment yang kita kena bayar pada asalnya adalah RM200. So kita nak cari berapa kita punya, sorry ni net price, berapa net payment yang kita nak kena bayar. Okay, disebabkan kita dapat discount, dia punya formula adalah cash discount darab dengan net price. Okay, so cash discount kita adalah 0.01. Okay, sorry, ini adalah nilai berapa net payment yang kita nak kena bayar. Formulanya adalah net price darab dengan 1 minus C. Okay, so net price kita adalah 200. So 1 minus 0.01. So awak darab 200, darab dengan 0.99. Awak dapat sama dengan RM198. So ini adalah nilai yang kita kena bayar pada 30 April 2020 sebab kita mendapat 10% discount. Okay. So, sorry, kita mendapat 1% discount. Okay. So next is the second invoice 25 Januari 2020. Okay, dia punya amount invoice RM3,500. Okay, term of invoice, term of cash adalah 2.15 and 60. So 2.15 maksudnya kita akan dapat 2% kalau kita bayar dalam tempoh 15 hari selepas tarikh invoice dan kita perlu selesaikan invoice pada hari sebelum 60 hari, dalam tempoh 60 hari. Okay, dan date of payment, tarikh kita bayar adalah 6 Februari. So kita kena check kita bayar ni berapa hari selepas 25 Januari. Okay, kita nak check kita dapat tak cash discount. So 25 Januari. Okay, 25 Januari. Okay, so dalam bulan Januari kita ada 31 hari. So 31 tolak 25, kat sini 6 hari dah. Okay, lepas tu kita bayar pada 6 Februari. So another 6 hari, maksudnya kita bayar pada hari ke-12. Okay, dan mengikut term, kalau kita bayar dalam tempoh 15 hari, kita akan dapat 2% discount. Disebabkan kita bayar pada hari ke-12, maksudnya kita eligible, kita layak untuk mendapat 2% discount. Okay, so cash discount kita sekarang 2%, so 2 over 100, which is 0.02. Okay, net price adalah RM3,500. So, berapa yang kita kena bayar adalah net amount ataupun net payment. So, net payment adalah net price darab dengan 1 minus C. So, net price kita adalah RM3,500 darab dengan 1 minus 0.02. Okay, so RM3,500 darab dengan 0.98, awak dapat RM3,430. So ini adalah amount yang awak kena bayar pada 6 Februari 2020 selepas kita mendapat cash discount. Okay, next. Tarikh invoice adalah pada 11 Ogos 2019. Okay. Amount invoice adalah RM7,800. So amount invoice ni adalah net price. Okay, so term of discount, discount term adalah 2.10, 1.30 and 60. So 2.10 ni maksudnya 2% kalau selesaikan dalam masa 10 hari. Okay, saya conteng kat sini eh. Saya padam yang ni. So, kita tengok yang ketiga ni. Okay, yang ketiga ni kita kena lukis timeline. Okay, so sekarang ni adalah tarikh invoice 11 Ogos. 11 Ogos. Okay. Kalau kita selesaikan dalam masa 10 hari, 10 hari, kita akan dapat less 2%. Okay.
sampai sini. Daripada sini, kalau kita selesaikan dalam masa 30 hari, kita akan dapat 1%. Okay? Dan kita kena selesaikan kita punya invoice dalam tempoh 60 hari. Maksudnya daripada tarikh mula hingga ke tarikh tamat invoice ini adalah 60 hari. Okay? So sekarang ni kita kena check. Kita invoice tarikh 11 Ogos. Kita bayar 5 September. Kita kena check kat mana satu kita berada. Okay, so 11 Ogos 2019, so bulan Ogos ada 31 tolak 11, bulan Ogos sahaja kita dah ada 20 hari. Okay, dan kita bayar 5 September, so bulan September, okay, bulan September kita ada 5 hari. So totalnya adalah 25 hari, maksudnya kita membuat pembayaran pada hari ke-25. Disebabkan kita buat pembayaran pada hari ke-25, so kalau awak tengok, ini adalah hari yang ke-10. Okey, daripada sini ke sini adalah hari pertama sampai hari ke-10. Daripada sini ke sini adalah hari ke-11 sampai hari ke-40. So hari ke-25 jatuh di dalam ini, okey, di dalam range ini, maksudnya cash discount yang kita dapat adalah 1%. Okey, sebab kita dah terlepas dah 10 hari yang pertama. Okey, so kita masuk ke range yang kedua, iaitu 1% discount sahaja. So sekarang cash discount kita adalah 1%, 1 bahagi 100, 90.01. Okey, kita punya net price, harga invoice adalah 7,800. So kita nak cari berapa kita punya net payment, harga yang kita perlu bayar. Okey, so net payment adalah net price darab dengan 1 minus C. So net price kita adalah 7,800 darab dengan 1 minus 0.01. Okay, so 1 minus 0.01 adalah 0.99. So 7,800 darab dengan 0.99, awak dapat bersamaan dengan RM7,722. Okay. Okay, an invoice of $3,200 dated on 20 February 2020 has cash discount term of 4, 10 and 30. When is the last day to pay in order to obtain the 4% cash discount and find the net payment if the invoice was settled on 1st March 2020? Alright class, so kita ada invoice. Okay, invoice ni harganya adalah RM3,200. Okay, because of this one is after trade discount, means that this one is called as a net price. Okay, so ini adalah tarikh invoice kita 20 Februari. Dan kita ada discount term for 10 and 30. Maksudnya kalau awak selesaikan dalam masa 10 hari selepas tarikh invoice, awak akan dapat 4% discount. Dan invoice ni kena selesaikan dalam tempoh 30 hari. So sekarang soalan tanya, when is the last day to pay in order to obtain the 4% cash discount? Bila tarikh akhir untuk kita bayar untuk kita dapat 4%? So untuk kita dapat 4%, kita kena bayar dalam tempoh 10 hari. So 10 hari daripada 20 Februari. Okay, so 20 Februari tahun 2020, Februari ada 29. Okay, so 29 tolak dengan 20, dekat bulan Februari je ada 9 hari dah. So we need another 1 hari. So 1 hari ni is on March. Therefore, ini adalah 10 hari. So maksudnya tarikh akhir bayar adalah 1 March 2020. Okay, and because of this one is nilainya sikit, awak boleh juga kira macam ni. Okay, so sini adalah 20 Februari. So awak nak 10 hari. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, so kita check 10 hari ni. 10 hari ni dia jatuh pada bila? Okay, so kita boleh check sebab dia 10 hari je. Tapi kalau banyak hari tak bolehlah guna cara ni. So 20, sini 21 Februari, 22 Februari, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 Februari. And the last one is 1 March. Maksudnya tarikh akhir nak bayar kalau nak dapat 4% adalah 1 March. Okay. Next. Find the net payment if the invoice was settled on 1 March 2020. So dia bayar pada 1 March means dia eligible lagi, layak lagi untuk mendapat 4% discount. Okay, sebab dia bayar pada 1 March, kita dah check tadi 1 March ni tarikh akhir kalau nak dapat 4%, means that dia dapatlah 4%. Okay, so cash discount adalah 4%, means 4 out of 100 which is 0.04. So kita nak cari net payment. Okay, berapa yang dia nak kena bayar. So net payment adalah net price darab dengan 1 minus C. So net price kita adalah 3,200.
darab dengan 1 minus 0.04 means that 3200 we multiply by 0.96. Okay, so 3200 darab 0.96. So jumlah yang awak kena bayar selepas cash discount adalah RM3,072.